Tahun Baru Cina turut beri peluang kepada pengusaha kuih bakul dari Bukit Mertajam, Rohani Nan, untuk jana pendapatan tambahan. Permintaan terhadap kuih tradisi masyarakat Tionghoa itu meningkat setiap kali tiba perayaan berkenaan. Wanita berusia 58 tahun itu memaklumkan pelanggannya bukan hanya terdiri daripada kaum Cina sahaja. Untuk saya ni rezekilah. Sebab apa? Ada permintaan dari kawan-kawan Melayu, ada permintaan dari kawan-kawan yang berbangsa Cina. Dapat tempahan banyaklah. Orang Melayu pun nak makan kuih bakul ni. Itu yang kau dapat tempahan banyak sekali ni. Kuih bakul dibuat guna beras pulut dan gula. Bahannya mudah namun penghasilannya agak rumit. Daun dia yang paling susah sekali kalau kita nak buat kuih bakul ini. Daun dia kena buat pemilihan daun yang betul lah. Kalau pisang hutan tak boleh. Dia kena pisang hak kita akan tanam kat kampung ni. Lepas tu kena pilih daun hak yang lembut. Tak boleh daun yang keras. Kalau daun keras dia pecah bila kita buat masuk dalam ni, dia pecah. Bila dia pecah dia bocor lah. Rohani mula buat kuih bakul untuk isi masa lapang ketika Perintah Kawalan Pergerakan semasa pandemik COVID-19. Dia kemudian manfaatkan hobinya itu untuk raih pendapatan. Selain kuih bakul, Rohani turut menjual kuih bulan.